my Azan bedroom. Beda. Seterusnya, dijemput Encik Munir untuk menyampaikan sijil penghargaan kepada Encik Roslin Hashim selaku Presiden Kelab Badminton Nusa Mahsuri. Sekali lagi, dijemput Encik Munir untuk menyampaikan cenderahati kepada Datuk Misbun bin Datuk Haji Siddiq. Selaku penasihat Kelab Nusa Mahsuri untuk menyampaikan cenderahati kepada Encik Munir Aliasa selaku Timbalan Mengarah Rakan Muda. Juga kepada Encik Nur Azam bin Muhammad Nur sebagai Pegawai Pembangunan dan Kemajuan Sukan. Dengan berakhirnya usaha penyampaian cerahati itu tadi, maka berakhirlah majlis kita pada hari ini. Ya, terima kasih.